الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر أكبر. لا إله إلا الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجماء مسلمين رحمكم الله. dari Abu Hurairah radhiyallahu an sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, sesiapa yang berkata-kata ketika khatib sedang berkhutbah walaupun dengan sepatah perkataan, maka terhapuslah pahala jumaatnya. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة الحمد لله الحمد لله القائل يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول أولي الأمر منكم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد
وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قوم مسلمين يعني رحمة الله، marilah kita bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menunaikan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita beroleh kejayaan, kebahagiaan dan keselamatan di dunia dan juga di akhirat kelak. Diingatkan para jemaah sekalian, berilah sepenuh perhatian kepada khutbah yang disampaikan dan tidak melakukan perkara-perkara yang boleh menghilangkan pahala Jumat. Janganlah berbual-bual dan janganlah bermain-main dengan telefon. Gunakanlah kesempatan pada hari Jumat ini untuk mengambil pengajaran dan peringatan. Semoga memberi perubahan dalam diri kita untuk menjalani kehidupan yang lebih bermakna. Para jemaah yang berbahagia sekalian, bersempena dengan sambutan perayaan hari lahir ke-78 Tuan Yang Terutama di Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pehen Sri Dr. Haji Wan Junaidi bin Tuanku Jaafar, maka pada hari ini mimbar membicarakan khutbah yang bertajuk Tuan Yang Terutama yang di-Pertuan Negeri, Tonggak Pembangunan dan Keharmonian. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, secara fitrahnya manusia perlu kepada peraturan, undang-undang maupun keagamaan yang lazimnya disatukan di bawah satu kepimpinan yang dipimpin oleh seorang ketua. Oleh yang demikian, kita rakyat Sarawak amat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana adanya Tuan Yang Terutama di Pertuan Negeri sebagai pemimpin untuk rakyat bernaung dengan nikmat iman dan ukhuwah yang menekankan persefahaman dan keharmonian, sekaligus memayungi rakyat di Sarawak dalam konteks masyarakat di Sarawak yang berbilang suku, kaum dan etnik ini. Peranan para pemimpin yang diketuai oleh Tuan Yang Terutama yang di-Pertuan Negeri telah menghasilkan kehidupan yang harmoni dalam kalangan rakyat ke arah membentuk perpaduan bangsa. Ia adalah hasil kebijaksanaan dan keadilan pemimpin dalam mengurus tadbir negeri. Berkaitan dengan hal ini, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Nisa ayat 58. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil 'adl innallaha ni'imma ya'idzukum bih innallaha kana sami'an basira. Maksudnya, sesungguhnya Allah menyuruh kamu supaya menyerahkan segala jenis amanah kepada ahlinya, yakni yang berhak menerimanya. Dan apabila kamu menjalankan hukum di antara manusia, Allah menyuruh kamu menghukum dengan adil. Sesungguhnya Allah dengan suruhannya itu memberi pengajaran yang sebaik-baiknya kepada kamu. Sesungguhnya Allah sentiasa mendengar lagi sentiasa melihat. Para jemaah sekalian, Al-Imam Al-Mawardi rahimahullah dalam kitabnya Al-Ahkamus Sultaniyah wa Wilayatud Diniyah, dalam huraiannya tugas dan tanggungjawab khalifah
telah menggariskan beberapa dasar yang wajib dipikul dan dilaksanakan oleh setiap yang bernama pemerintah sesuai dengan kedudukan masing-masing. Antaranya, pertama, memelihara agama Islam mengenai asasnya yang tetap dan juga tentang perkara-perkara yang telah disepakati oleh ulama, yakni cerdik pandai. Kedua, melaksanakan hukum di antara pihak-pihak yang bertelagah serta menyelesaikan setiap perselisihan yang timbul. Yang ketiga, melindungi kehormatan wanita supaya masyarakat terus hidup aman damai. Dan yang keempat, menjalankan setiap hukum dan perintah yang Allah Subhanahu wa taala amanahkan kepada manusia agar hak Allah tidak diabaikan dan dapat pula melindungi hak manusia dari kerosakan dan kemusnahan. Maka dengan sifat dan nilai keadilan serta kebijaksanaan, tuan yang terutama yang dipertua negeri akan mampu memimpin rakyat ke arah keharmonian dan memacu pembangunan serta kemajuan yang lebih hebat, diredai dan diberkati di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, pembangunan dan kemajuan negeri yang menyeluruh dalam berbagai aspek kehidupan, sama ada ekonomi, sosial, politik dan sebagainya, yang dipayungi oleh tuan yang terutama yang dipertua negeri, pastinya akan membawa kepada kemakmuran dan kesejahteraan negeri dan negara. Hal ini jelas menunjukkan bahawa kedudukan tuan yang terutama yang dipertua negeri telah memperkasa kekuatan bagi menganjak pembangunan ummah yang seimbang di antara duniawi dan ukhrawi. Dalam berbagai segi, pembangunan manusia, akal budi, akhlak, agama, dakwah Islam, dan juga pembangunan material. Kaum muslimin rahimakumullah, Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an pernah berkata, tidak ada kejayaan melainkan dengan kekuatan. Tidak ada kekuatan kecuali perpaduan. Tiada perpaduan melainkan dengan keutamaan budi, yakni akhlak yang mulia. Tidak terdapat keutamaan budi, yakni akhlak yang mulia, kecuali dalam ajaran agama. Dan tidak ada agama kecuali dengan dakwah. Justru, sebagai rakyat, kita perlu memastikan perpaduan dan keharmonian terjaga dalam kalangan masyarakat yang berbilang bangsa dan agama di bawah kepimpinan tuan yang terutama yang dipertua negeri. Menjaga keharmonian ini penting agar dakwah Islamiah dapat disebarkan dalam suasana harmoni sekaligus memperlihatkan Islam sebagai agama yang harmoni dan penuh kasih sayang. Kedudukan tuan yang terutama yang dipertua negeri sebagai ketua negeri sekaligus telah memertabatkan dan meninggikan syiar Islam di Sarawak. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Nisa ayat 29, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Maksudnya, wahai orang yang beriman, janganlah kamu makan, yakni gunakan harta-harta kamu sesama kamu dengan jalan yang salah, yakni tipu, judi dan sebagainya, kecuali dengan jalan perniagaan yang dilakukan secara suka sama suka di antara kamu. Dan janganlah kamu berbunuh-bunuhan sesama sendiri,
Sesungguhnya Allah sentiasa mengasihani kamu, kaum muslimin yang dirahmati Allah. Pengajaran dan ibrah yang boleh kita ambil daripada khutbah pada hari ini antaranya ialah, pertama, sifat dan nilai keadilan serta kebijaksanaan. Tuan yang terutama di pertuan negeri akan mencorak pembangunan ummah dan keharmonian negeri serta memacu pembangunan dan kemajuan yang lebih hebat. Diredai dan diberkati di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kedua, tuan yang terutama di pertuan negeri adalah umpama payung kepada rakyat dalam memperkukuhkan keharmonian dan kesejahteraan rakyat. Dan yang ketiga, sebagai rakyat juga kita bertanggungjawab menyerahkan taat setia kita kepada tuan yang terutama yang di pertuan negeri agar pentadbiran dan pemerintahan tuan yang terutama yang di pertuan negeri dapat dijalankan dengan lancar dan menyeluruh kepada seluruh rakyat. Para jemaah sekalian, bersempena dengan sambutan rasmi hari lahir ke-78 tuan yang terutama yang di Pertuan Negeri Sarawak pada 10 hingga 13 Oktober 2024, marilah kita bersama-sama mendoakan semoga tuan yang terutama yang di Pertuan Negeri Sarawak sentiasa di bawah payung rahmat ilahi, dilanjutkan usia dalam keteguhan iman, dikurniakan kesehatan dan keafiatan serta kesejahteraan. Semoga tuan yang terutama dikurniakan taufik dan hidayah serta kekuatan untuk meneruskan pemerintahan negeri. Kita doakan juga agar Sarawak dikekalkan nikmat kestabilan politik dan keamanan, dijauhkan dari segala perbuatan jahat dan fitnah yang boleh membawa malapetaka dan kehancuran, dikukuhkan dengan perpaduan di kalangan rakyat. Semoga sentiasa hidup aman damai, menikmati keadilan, kemakmuran dan keselamatan di sepanjang zaman. Akhirnya, marilah kita bersama-sama menghayati firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Anfal ayat 63. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa alafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'a ma alafta baina qulubihim walakinallaha alafa bainahum innahu azizun hakim. Maksudnya, dan yakni dialah yang menyatupadukan di antara hati-hati mereka, yakni yang beriman itu. Kalaulah engkau belanjakan segala, yakni harta benda yang ada di bumi, nescaya engkau tidak dapat juga menyatupadukan di antara hati-hati mereka. Akan tetapi Allah telah menyatupadukan di antara, yakni hati-hati mereka. Sesungguhnya Ia Maha Kuasa lagi Maha Bijaksana. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Azim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وأدم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم.
وترجمان لسان القدم سيدنا ومولانا محمد وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته لعلكم تفلحون. قوم مسلمين yang dirahmati Allah, pada kesempatan ini marilah kita bersama-sama terus mengimarahkan surau-surau dan masjid-masjid kita dengan melaksanakan salat fardu secara berjamaah yang ganjarannya amat besar sehingga 27 kali ganda berbanding salat secara bersendirian. Selain itu, pastikan para jemaah sekalian, kita dan keluarga kita, pastikan pemakaian dan pemakanan yang kita ambil adalah diyakini halal lagi baik, agar kehidupan kita sentiasa diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan segala doa kita dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala Allah taala, "Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم يا الله bantulah saudara-saudara kami di mana saja mereka berada, khususnya di negara Palestin. Kurniakanlah kepada mereka perlindungan, keselamatan dan kemenangan dalam menghadapi musuh-musuh nyata mereka. Angkatkanlah ya Allah, angkatkanlah ya Allah daripada mereka bala bencana, peperangan dan permusuhan dengan limpah rahmat-Mu, wahai Tuhan yang pemberi rahmat. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa dan kesalahan kami, ibu bapa kami, ahli keluarga dan guru-guru kami. Limpahkanlah kesejahteraan, kedamaian dan kebahagiaan kepada kami semua dalam kehidupan di dunia ini, lebih-lebih lagi di akhirat kelak ya Allah. Allahumma ya Allah ya Rahman wa ya Rahim, berikanlah taufik dan hidayah-Mu kepada kami sekalian dan juga kepada pemimpin-pemimpin negara kami, khasnya kepada Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agung Malaysia, dan juga pemimpin-pemimpin negeri kami, khususnya Tuan Yang Terutama Yang di-Pertuan Negeri Sarawak. Ya Allah, hindarkanlah kami daripada melakukan rasuah dan pelanggaran kepada peraturan dan undang-undang serta penyalahgunaan dadah. Kurniakanlah keselamatan dan kesejahteraan
Jadikanlah kami, ya Allah, ummah yang berkualiti dan berintegriti demi mencapai negeri dan negara yang aman dan makmur serta sentiasa mendapat perlindungan di sisimu, ya Allah. Allahumma ya Allah ya dzal jalali wal ikram, ya Allah, kukuhkanlah perpaduan dan kesatuan kami dalam akidah, ibadah dan akhlak di bawah pegangan ahli sunnah wal jamaah. Limpahkanlah ke atas kami nikmat keselamatan, kesehatan dan keafiatan, serta hindarilah kami daripada segala wabak penyakit. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد. Penuh-penuhkan صف di hadapan lurus dan rapat. استو. صلي. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله الأكبر. على الذي وتر السماوات والأرض. وسلم وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يجزي ولا يعيز من عاديت. ربنا تعالى فلك الحمد على ما قضيت، ونستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم بدد شملهم وفرق جمعهم وشتت كلمتهم وزلزل أقدامهم وسلط عليهم كلبا من كلابك، يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله يا الله يا الله. اللهم يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب، اهزمهم وانصرنا عليهم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر. سبحان ربي سبحان ربي. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي. الله أكبر. التحيات المباركة الصلوات الطيبة لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. الصلاة الليلة وعلى عباد الله الصالحين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله الذي لم يطهر ولم يكن له شريك من نعمك له ولي من تكبير. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين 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 آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. ربنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف. يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف. يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منك.